Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair. Yang saya hormati Tuan Imam, Tuan-tuan Bilal, Tuan-tuan Haji, para jamaah yang saya hormati sekalian, alhamdulillah, syukur kita kehadap Allah SWT pada petang ini, malam ini kita dapat sama-sama dihimpunkan di sebuah bangunan masjid yang mulia, iaitu Kampung Parit Kasih, yang mana kita telah terhenti kuliah yang kita adakan selama lebih kurang 7 ke 8 bulan gitulah, bermula daripada PKP awal tahun ini, tuan-tuan. Dan syukur kita kepada Allah SWT, walaupun negara kita terlibat dengan virus yang sedang melanda seluruh dunia, bukan kita saja, bukan negara kita, bahkan seluruh dunia, dan kita pun tak terkecuali. Walau bagaimanapun tempat kita masih lagi terkawal, dan mudah-mudahan yang berlaku sekarang ini Allah Ta'ala akan hindarkan, insya-Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, cuba kita renungkan ujian yang Allah Ta'ala berikan kepada kita itu sebagai peringatan, dan untuk kita ini menginsapi, menginsap diri kita, supaya kita ingat bahawa ujian itu adalah sedang dilakukan oleh Allah Ta'ala kepada umatnya. Jadi kita sentiasa redha dengan ujian yang sedang berlaku, dan kita semua haruslah menurut perintah sebagaimana yang telah diperintahkan oleh pihak kerajaan, supaya kita sentiasa menjaga SOP, Standard Operasi Prosedur, supaya kita jaga kita punya SOP, ikutlah sebagaimana yang diarahkan, kerana itu adalah perintah daripada pemerintah kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, Allah Ta'ala telah menciptakan langit dan bumi dan seisi alamnya, termasuklah kita ini manusia, yang dipanggil sebagai manusia. Untuk apa, tuan-tuan? Untuk apa kita dijadikan? Jadi setiap apa yang Allah Ta'ala jadikan ada dia punya tujuan kepada hamba-Nya. Pertama sekali, tuan-tuan, tujuan manusia dijadikan ni, pertamanya untuk mengenal Allah Ta'ala. Kita ni sebagai hamba yang dijadikan oleh Allah Ta'ala, tujuannya pertama sekali ialah untuk mengenal penciptanya. Siapa dia penciptanya? Iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek wong zaman biyen ngomong, wong tuak-tuak kita, Gusti Allah. Gusti Allah. Kita, anak-anak kita, orang-orang yang terkemudian daripada datuk kita, nenek kita,
kita panggil, kita sebut Allah Ta'ala. Okay. Jadi kita disuruh mengenal. Kenal Allah Ta'ala. Kenal sifat-sifat wajibnya. Kenal sifat-sifat mustahilnya. Kenal dia sifat yang harus. Untuk apa tuan-tuan? Bila kita kenal, kita menghayati sifat-sifat Allah Ta'ala dengan maknanya, maka pada ketika itulah kita akan terasa bahawa kita insaf, betul-betul insaf. Contohnya sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, wujud, kidam, baqa', mu'alafatu ta'al hawadis lil hawadis, sehinggalah ke kiam kaunuhu mutakaliman. Wujud artinya ada Allah Ta'ala. Kita kenal sifatnya, kita tahu sifatnya, dan kita tahu maknanya. Wujud artinya ada Allah Ta'ala. Maknanya ada Allah Ta'ala itu, ini dalam masalah pergi kepada tauhid ya. Ada Allah Ta'ala itu tidak ada yang menjadikan. Adanya Allah Ta'ala itu ada dengan sendirinya. Memang ada. Dan tidak ada permulaan. Ada terus ada Allah Ta'ala. Lepas tu kidam, baqa', sampailah kepada kaunuhu mutakaliman. Bila kita menghayati artinya tiap-tiap satu sifat Allah Ta'ala, kita akan berasa bahawa kita betul-betul insaf bahawa kita ini adalah hamba Allah Ta'ala. Kita adalah terlalu kecil di sisi Allah Ta'ala, ya? Padahal kita ni dijadikan sama tuan-tuan. Sama. Manusia dilahirkan ni sama je. Tak kira laki-laki dan perempuan. Sama. Tarafnya sama. Ya? Walaupun berbeza-beza dia punya bentuk dia, tapi tarafnya sama. Manusia sama. Di sisi Allah Ta'ala sama. Yang membezakan tu ialah amal kita. Amal. Ini contoh. Botol mineral. Tuan-tuan nampak tak botol mineral Botol mineral ni kalau diisi dengan air mineral, air penapis, harga dia berapa ringgit dekat kedai? Regane kur RM1. Nek tuku akeh kur 40 sen. Sak botol. Okeylah, kita kosongkan dia. Kosongkan dia, kita gantikan dengan air jus. Air jus artinya padi jus. Wak cukir itu jus air buah-buah. Air buah ke air ketira ke air jagung ke apa. Harga dia sudah berapa? RM2. RM2. Padahal botol yang sama, tapi isinya berlainan. Minum sedap jadi. Jadi nilai dia dah berbeza. Nilai beza. Okey, kita tukar pula air daripada air jagung, kita tukar kepada madu. Madu. Ya. Ditukar dengan madu. Madu, kalau madu kelulut, madu lebah, madu apa jenis madu pun, dia kalau lebah mungkin satu botol ni nilai dia RM40. Ya, lebah kampung mungkin RM40 ke, itulah RM50 sekarang ni. Dia kalau madu kelulut ke apa semua lebih kurang gitulah. Average lah RM50 lebih kurang. Okey, kita tukar lagi. Tukar pula. Botol yang sama kita isikan pula dengan minyak wangi. Minyak wangi. Minyak wangi yang saya pakai ni minyak wangi Juba. Satu botol kecil tu baru RM3 aja. Kalau 3 botol RM10. RM3,5, 3 botol RM10. Tapi kalau jenis minyak wangi garu kan tuan-tuan, pokoknya aja tu dia punya apa, galih, dia kata orang Jawa galih tu. Itu 1 kilo je RM1,000. Jadi kalau 1 botol ni minyak wangi 1 botol ni pun
RM1.000 nilai dia. Jadi botol yang sama dengan diisikan benda yang berlainan, jadi nilai botol ini, maknanya nilai botol ini bergantung kepada apa yang ada kat dalam. Bergantung kepada apa yang ada dalam. Kalau isi mineral RM1, kalau diisi air jus RM2, kalau diisi madu RM50, kalau diisi minyak wangi garu RM1.000. Begitulah manusia ni di sisi Allah Ta'ala dilahirkan sama. Tetapi apa yang membezakan mulia tak mulia di sisi Allah Ta'ala, mahal tak mahal taraf kita di sisi Allah Ta'ala, yaitu amal kita dan takwa kita. Amal dan takwa itulah manusia dijadikan oleh Allah Ta'ala supaya kita dapat mengenal Allah Ta'ala. Yang kedua, untuk apa? Yang kedua, untuk beribadat kepadanya. Itu ialah Allah Ta'ala. Tujuan kedua Allah Ta'ala jadikan manusia itu untuk beribadat kepadanya. Orang yang lain disuruh beribadat kepadanya, kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala dah sediakan perkara-perkara yang diperintahkan melalui Nabi Muhammad SAW, disampaikan kepada seluruh umat manusia, suruh beribadat. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jin wal insa illa liya'budun." Artinya, dan ingatlah, aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Jadi Allah Ta'ala menciptakan jin dan manusia hanya untuk menyembah dan beribadat kepada Allah Ta'ala. Jadi sopo-sopo sing orang menyembah karo orang beribadat kepada Allah Ta'ala, maknanya dia wis dicengene beko. Kata Jawanya beko, bengkel, engkar kepada perintah Allah. Inilah yang menyebabkan Allah Ta'ala menyediakan dua tempat. Kerana Allah Ta'ala menjadikan langit dan bumi itu seisinya. Selain daripada itu, Allah Ta'ala juga menyediakan apa yang disebut sebagai surga dan neraka. Kerana apa? Kerana mengikut firman Allah Ta'ala tadi, bahawa manusia itu dijadikan jin dan manusia itu dijadikan tidak lain tidak bukan hanya untuk menyembah Allah dan beribadat. Maknanya siapa yang tak beribadat, gone kene. Siapa yang beribadat, gone kene. Begitu. Boleh campur dengan jauh-jauh ni. Dia takut mana tahu dia orang yang tengah live itu, dia tengok apa cakapnya tu kan. Baik. Jadi gitu. Baik. Yang ketiga, itu tadi kita ceritanya lah. Ceritanya tentang surga dan neraka. Yang ketiga, untuk menjadi khalifah di muka bumi. Untuk menjadi khalifah di muka bumi. Khalifah. Khalifah di muka bumi ini. Menjadi pemerintah. Pemerintah di muka bumi ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bila disebut tentang kita dah tersebut neraka dan apa ni dan surga ni, neraka ini sebagaimana yang digambarkan dan diperhabarkan daripada Al-Quran dan hadis, bahawa neraka itu adalah satu tempat yang sangat menyiksakan,
dan siksanya itu tidak tergambar oleh manusia. Ini satu. Yang keduanya, Allah Ta'ala ciptakan pula surga, yaitu satu tempat yang sangat nikmat, dan kenikmatannya itu yang tidak pernah dilihat oleh mata dan tidak pernah didengar oleh telinga, serta tidak terfikir di pemikiran manusia. Ini yang kita nak gambarkan ni supaya apa? Supaya kita terangsang yang kita nak ke sana. Merangsang jiwa manusia supaya kita suka ke sana. Kalau sebelum ini kita diceritakan pasal seksa neraka, sakit seksa neraka, apa ni, menakutkan dan memedihkan segala-galanya, dan kita cerita pasal surga. Surga inilah baru kita dah sampailah sikit-sikit ni tempat yang untuk cerita yang sebenarnya ni pada malam ini. Baik. Surga. Diceritakan bahawa surga itu adalah tempat yang paling cantik sekali, yang paling indah, yang paling nikmat sekali. Tidak ada kenikmatan selain daripada kenikmat di surga. Untuk siapa? Ini untuk siapa? Ini untuk orang-orang yang tadi tujuannya dijadikan tadi. Yang pertama sekali untuk orang-orang yang mengenal Allah Ta'ala. Yang kedua untuk orang-orang yang beribadat dan menyembah Allah Ta'ala. Yang selain daripada Allah Ta'ala, dia menyembah selain daripada Allah Ta'ala, maka orang itu tempat lain. Dan kepada khalifah-khalifah yang jujur dan amanah. Ingat tuan-tuan bahawa kita ini adalah khalifah. Kita ini semua pemerintah. Kita semua pemerintah. Bukan pemerintah negara, tapi pemerintah dalam satu keluarga. Kita juga pemerintah. Sebab itu tuan-tuan, kita diingatkan bahawa kita duduk di masjid ni, kita ni duduk di masjid, belum boleh masuk surga tuan-tuan. Belum boleh masuk surga. Tidak boleh masuk surga kita duduk di masjid. Mungkin orang tercengang, kenapa? Sebab kalau kita beribadatnya kuat, tapi anak kita di luar sana masih tak sembahyang, anak-anak kita yang perempuan di luar sana tak menutup aurat, anak isteri kita di luar sana buat maksiat. Jadi walaupun kita ibadatnya kuat, kalau anak-anak kita tidak membantu kita dalam peribadatan yang kita lakukan, maka kita belum boleh masuk surga tuan-tuan. Kecuali kita dah bagi dia ilmu, kita dah bagi nasihat, kita dah bagi apa, dia melakukan, itu kita dah lepas tanggungjawab lah. Dah lepas tanggungjawab. Tapi kalau kita tak bagi tahu, kita tak nasihat dan sebagainya, itu yang kita, amal kita pun belum dapat menjamin kita untuk masuk ke surga. Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. Kerana apa tuan-tuan? Anak kita ini, anak-anak kita adalah harta pencen kita. Anak yang kita lahirkan itu harta pencen kita di akhirat, bukan di dunia. Di dunia tak nampak, di akhirat. Di akhirat kita, di akhirat itulah pencennya. Pencen untuk kita, anak-anak kita yang kita lahirkan itu. Kerana dia akan ada kesinambungan amal-amal daripada anak kita kepada kita, sebagaimana hadis Rasulullah SAW yang berbunyi, apabila mati saja anak Adam, maka terputuslah segala amalan, melainkan 3 perkara. Yang pertama, ilmu yang memberi manfaat. Ilmu yang memberi manfaat, sama ada manfaat kepada kita ataupun kepada orang lain. Memberi ilmu yang memberi manfaat, itulah
menjamin kita. Amal-amal kita dah putus, dah terputus dah segala amalan kecuali 3. Ilmu yang memberi manfaat. Sebab itu Allah Ta'ala sangat meninggikan darjat bagi orang-orang yang menuntut ilmu. Sangat meninggikan darjat bagi orang yang menuntut ilmu. Duduk dalam majlis ilmu. Duduk dalam majlis ilmu, menuntut ilmu, Allah Ta'ala sangat meninggikan darjatnya. Sehingga disebutkan kalau orang yang pergi menuntut ilmu, Allah Ta'ala akan tebarkan sayap malaikat. Malaikat akan menebarkan sayapnya. Cuma kita tak nampak. Kalau kita nampak, berduyun-duyun lah. Baik. Yang kedua, sedekah jariah. Ini cerita pasal sedekah ni. Kadang-kadang kita ni ialah harta. Bila perkara yang menyebutkan harta ni, kadang-kadang hati kita macam alah, sayang. Sayalah. Sayang. Wong aku mesti nyawet keringatan mana kok arti kita kikaring wong. Arti sedekah gitu. Tapi jangan begitulah, ini bukan tuan-tuan lah kan. Mudah-mudahan bukan tuan-tuan. Cuma ini sebagai peringatan. Sedekah jariah itulah yang membantu kita besok di akhirat. Apa contohnya? Sedekah membangun masjid. Kalau ada tabung masjid, tabung masjid, sedekahkan. Beri sedekah. Hari Jumaat ada tabung masjid lalu, jangan kita buat-buat tak tahu. Kalau dapat paling tidak 1 hari, jangan kurang daripada RM1 kita sedekah tiap-tiap hari. Allah Ta'ala Rasulullah SAW telah mengingatkan kepada kita. Artinya begini, sembuhkanlah sakitmu dengan bersedekah. Rasulullah SAW ada menyebutkan, sembuhkanlah sakitmu dengan bersedekah. Maknanya sedekah itu boleh membantu, membantu untuk menyembuhkan penyakit. Dan bersedekahlah kamu ketika kamu susah, apatah lagi kamu senang. Ketika kita susah, kita pun disuruh bersedekah, apatah lagi kita tengah senang. Cuma kadang-kadang kita tak yakin. Sebenarnya kalau kita bersedekah, kita bersedekah ni, Allah Ta'ala akan balas. Allah Ta'ala akan balas. InsyaAllah Allah Ta'ala akan balas. Cuma kita kena yakin. Dan yang ketiganya, yaitu tadi itu tentang amalan, terputus amalan yang 3 perkara tadi. Dan yang ketiganya ialah doa daripada anak yang saleh. Doa daripada anak saleh. Anak saleh yang mendoakan kita. Itu saja, 3 saja yang kita bawa ke alam akhirat dia kata. 3 perkara saja. Yang lain-lain, kereta, rumah, banglo, kebun sawit, kebun apa wak cuki yang banyak-banyak tu, tinggal. Tapi jangan kita pula nanti dah terus tak nak buat apa-apa. Wes mau kerja lah aku ngene, mau kerja tak. Allah Ta'ala pun tak nyuruh gitu. Kita disuruh berusaha. Carilah duit banyak-banyak. Dan apabila dapat duit banyak-banyak tu, dibagi-bagikan. Kerana duit rezeki yang Allah Ta'ala bagi kepada kita itu ada bagiannya untuk orang lain. Untuk orang miskin ada, untuk anak yatim ada, untuk orang yang susah ada, untuk orang yang memerlukan ada. Semua ada kat situ. Bukan kita punya semua. Jangan cakap ini Allah Ta'ala bagi ke aku yang kerja. Bukan orang lain tak payah. Tidak. Jadi itu kita kena ingat itu. Baik. Itu adalah antara salah satu daripada ciri-ciri jalan-jalan untuk menuju ke surga. Untuk mendapatkan surga yang Allah Ta'ala sediakan itu bukan satu perkara yang susah dan tidak juga terlalu mudah.
Bukan susah sangat dan tidak terlalu mudah. Ialah tempat yang indah. Biasanya tempat suatu yang ini bukan kita nak samakan antara Allah Ta'ala menyediakan surga dengan apa yang saya nak cerita. Biasanya kalau ada ganjaran-ganjaran sesuatu hadiah yang nak disampaikan kepada orang ramai, biasanya senang ke susah kita nak dapat? Susah. Makin besar dia punya hadiah, makin susah dia punya laluan. Makin besar hadiahnya, makin susah laluannya. Contohnya joran, apa? Juara memancing. Juara memancing. Hadiahnya sampai 20,000. 20,000. Nombor 1 first prize katanya. 20,000. Tapi nak kena ikan yang paling besar. Contoh macam manjat tiang licin. Kalau dulu, ini dulu cerita dulu, panjat tiang licin. Anak-anak zaman sekarang tak pernah nampak anak panjat tiang licin. Tiang tu dilicinkan, dan atas tu ada hadiah. Itulah permainan orang dulu-dulu. Nak dapatkan tu bukan satu perkara yang senang. Panjat turun. Lepas tu yang di bawah tu sebagai tangga sampai panjat. Nak dapatkan tu atas tu. Begitulah juga dengan surga yang Allah Ta'ala jadikan dengan kepelbagaian kenikmatan yang ada di situ. Tetapi bagi siapa? Yang pertama sekali, orang-orang yang mengamalkan, orang-orang yang menurut perintah, orang-orang yang menghindarkan larangan Allah Ta'ala. Baik. Siapa dia? Yang pertama iaitu gunungan yang dimaksudkan dalam surga itu yang disebutkan dalam surah Al-Imran ayat 133 hingga 135 ada. Apa dia? Cuba saya bacakan 133. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Siapa dia? Dan segeralah kamu mengerjakan amal-amal yang baik. Yang pertama, orang yang mengerjakan amal-amal yang baik. Iyalah. Pergi majlis ilmu, mengerja sembahyang berjamaah. Banyak perkara-perkara mudah itu yang saya cakap. Mudah. Tapi tak semudah yang kita nak kita melaksanakan. Mudah. Pergi sembahyang berjamaah. Duduk dalam masjid, beriktikaf, dalam majlis ilmu, amal-amal yang baiklah tu untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu. Orang yang mengamalkan perkara-perkara yang baik ini, kita dapat keampunan daripada Allah Ta'ala. Keampunan itu yang penting. Dan mendapat surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Nih, sampailah kepada orang-orang yang bertakwa. Siapa dia orang yang bertakwa? Orang-orang yang bertakwa ini ialah orang yang takut dengan Allah Ta'ala. Takwa ni maknanya takut dengan Allah Ta'ala. Kita selalu diseru di mimbar-mimbar Jumat, ittaqullah usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Takutlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Allah, dan taatlah kamu kepada Rasulullah,
dan orang-orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Jadi itu kita kena bertakwa untuk mendapatkan surga yang Allah Ta'ala dah jadikan seluas langit dan bumi. Maka kita yang pertama hendaklah bertakwa. Takwa itu belum makna satu persatu takwa tu. Apa yang dikatakan takwa? Takwa ni daripada ejaan ta qaf waw ya. Ta ni yang memberi arti tawadu. Siapa dia orang yang tawadu? Tawadu ni maknanya orangnya merendah diri. Tawadu orang yang merendah diri dari segi cakapnya, dari segi amalannya, dari segi apa saja dia sangat merendah diri. Tak hidung tinggi, tak bongkak, tak sombong. Maknanya orang yang sombong ni itu bukan tawadu, dan orang yang sombong itu tak masuk surga. Sombong, aksen lah, tuakang lah. Ada bahasa tempat saya itu tuakang. Sombong. Sombong ni banyak macam-macam sombong. Sombong dengan ilmunya. Orang kira sing jenenge harta ku kebon yo harta, omah yo harta. Katakanlah omahmu wis ora eneng sapa sing ninggalke, didermeke karo anak-anak yatim ataupun karo tahfiz. Okey, saya nak dermakan rumah saya untuk pelajar-pelajar tahfiz, manggon. Harta kuwi. Kebon harta kuwi. Okey, kebonku arep tak wakafke. Gawe tahfiz Al-Quran. Bukan berduit we. Duit genah. Harta disebut harta tu, iaitu mendermakan hartanya pada masa senang dan susah, dan orang-orang yang menahan kemarahan. Menahan kemarahan. Ojo suka marah. Si melenting. Si melenting. Tahan marah payah ya. Kesain golek wis. Wah. Jadi jangan sebab itu kita sabar. Sabar. Macam mana kita nak melatih sabar? Sembahyang. Sembahyang itu salah satu daripada kita nak melatih sabar. Imame urung sujud, aja sujud. Imame urung rukuk, aja rukuk. Kita berhenti sekejap kerana nak azan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sikit. Kita nak habiskan tadi itu tajuk pasal apa ni, antara perkara yang boleh membawa kita ke jalan-jalan daripada orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala. Orang yang mulia di sisi Allah Ta'ala itu siapa dia? Yang pertama, orang yang mengambil air sembahyang dengan sempurna. Orang yang mengambil air